Guria. Saja nak pusing-pusing tangga. Nak pusing-pusing. Sayang. Bikin dari sini. Kakak Bella geram dia aku. Okey. Okey. Saya nak pergi besar lagi. Okey, okey. Yang mana lagi? Ada apa lagi? Ada pergi besar sebab satu. Okey lah ni kot. Boleh. Okey. Eh, ambil baby chair lah. Kita nak duduk baby chair ke? Nak baby chair tak? Baby chair dia sempit ke? Sempit. Yang kecil. Yang tak nak lah. Sempit lah tu. Baby duduk mana? Thank you. I mean, very awesome. Awesome. Okay, lap time kan? Buka macam ni, buka macam ni. Okay, lap tangan adik. Pandailah anak mama ni lap tangan. Okay, pandai sayang. Sayang lap tangan sayang. Oh, jap lagi. Okay, sayang lap tangan sayang. Tak ada. Nah, ambil dia dulu. Tak apalah. Tak apalah. Sedapnya. Fresh. Tiba-tiba kan. Bismillahirrahmanirrahim. God. Sayang tunggu nasi sayang, okey? Oh, sedapnya. Makan dulu tu. Mak boleh tak mari makan ni? Eh, takkan tak boleh kan ya? Boleh. Soalan. Tunggu. Andainya. Sedap ke, baby? Ni comel. Sedap ke? Paling suka? Dah nak, dah habis. Sedap ke? Sedap ke? Sayang suka? Okay, adik punya daging. Sabar sekejap. Baby, bagi dia satu daging. Ni lah. Ah, okay. Okay, this is you call what, apa, makanan harimau apa? Raw. Tak jenis tu, wagyu dia semua A5. So memang padu, babe. Padu, babe. Sedap ke, sayang? Sedap kan? Andai lah, sayang. So kita ada sate wagyu. Jadi dia akan dulu nasi. Ya, tengah masak nasi. Nak lagi satu guys. Nasi. Sedap gila. Sedap. Nasi apa ni? Nasi goreng. Walaupun dia tawar. Tapi boleh lah. Benda sudah masak sebenarnya. Kat sini memang macam main masak-masak. Sayang suka? Andailah sayang. Sayang good girl. Ikut mama tak boleh apa? Tak boleh nangis. Pandai anak mama itu. Sudah masak?
Boleh ke? Sekejap. Okay. Alright. Soya sauce boleh. Periuk depan muka. Okay, thank you. Oh, ni nama dia crispy rice. Ingat kan crispy apa? Rupanya dia masak sampai jadi kerak. Kita kalau kat rumah kerak nasi tu kita buang kan? Ah, dekat sini kerak kau makan. Ni kalau orang tak ada gigi, aku tak suggest lah. Mbak Lin lihat sikit. Tapi yang lain, korang pergi makan. Kampai. Ni bukan sponsor eh. Aku bayar. Nak rasa? Okay, tak gegar makan. Yeah. Semua sedap. Hello Big Boss. Nanti nak ambil kakak-kakak kakak, boleh? Boleh. Nak tengok. Memang berlompat dia kat